sebelum kita beralih kepada analisis soalan, berikut merupakan perkenalan bagi tugasan ini. Etika dan perundangan guru merujuk kepada prinsip moral dan undang-undang yang mengawal tingkah laku serta tanggungjawab guru dalam profesyen pendidikan. Etika guru melibatkan nilai-nilai seperti integriti, keadilan, profesionalisme dan hormat terhadap pelajar serta rakan sekerja. Manakala perundangan guru merangkumi undang-undang dan peraturan yang mengawal hak, kewajipan dan tata tertib guru termasuk Akta Pendidikan 1996 dan peraturan-peraturan pegawai am iaitu dalam kurungan kelakuan dan tata tertib 1993. Kedua-dua aspek ini penting untuk memastikan guru menjalankan tugas dengan berkesan, adil dan bertanggungjawab dalam membentuk generasi masa depan. bagi soalan yang pertama untuk sesi pengenalan kita akan melihat apakah perkembangan digital dalam pendidikan di Malaysia terhadap etika serta perundangan guru perkembangan digital di Malaysia telah mengubah landscape pendidikan dengan ketara termasuk melalui penggunaan pembelajaran dalam talian e-pembelajaran kecerdasan buatan AI dalam pendidikan serta analitik data besar Big AI Data Analytic bagi meningkatkan keperkesanan pengajaran. Inisiatif kerajaan seperti Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM yang telah dibentuk daripada 2013 sehingga 2025, My Digital serta Pembelajaran Digital Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menunjukkan komitmen dalam memperkasa sistem pendidikan melalui teknologi. Dalam konteks ini, ketiga-tiga pakar yang telah kami temu buat telah memberikan pandangan mereka terhadap isu ini. Oleh itu, saya akan meneruskan terhadap analisis jawapan untuk responden yang pertama iaitu etika dalam penggunaan teknologi pendidikan dengan platform pembelajaran dalam talian seperti Google Classroom, Microsoft Teams, delimen yang telah diberikan oleh KPM menunjukkan interaksi guru dan murid menjadi lebih fleksibel. Namun, batas profesionalisme perlu dijaga agar tidak berlaku penyalahgunaan kuasa atau pelanggaran privasi. Seterusnya, perkembangan media sosial dalam pendidikan memerlukan guru lebih berhati-hati dalam menyebarkan maklumat untuk mengelakkan salah faham atau penyalahgunaan maklumat oleh pelajar. Seterusnya, bagi responden yang kedua, dia telah membicarakan tentang perundangan berkaitan pendidikan digital. Beliau telah menyatakan bahawa perkembangan pendidikan digital di Malaysia menuntut guru memahami perundangan seperti Akta PDPA 2010 yang mengawal selia penyimpanan dan penggunaan data peribadi pelajar Seterusnya, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 juga menjadi rujukan penting dalam menangani isu penyebaran maklumat palsu, polis cyber serta eksploitasi digital yang boleh melibatkan tenaga pengajar untuk analisis seterusnya, ketiga-tiga responden juga telah membawa perkembangan teknologi pendidikan ini ke arah tanggungjawab guru dalam menggunakan teknologi secara beretika ketiga-tiga responden telah menyatakan bahawa penggunaan kecerdasan buatan AI dalam pendidikan seperti ChatGPT serta aplikasi pembelajaran memerlukan guru lebih peka terhadap kesan teknologi terhadap pelajar. Seterusnya, latihan literasi digital, keselamatan cyber dan integriti digital perlu ditekankan kepada guru agar mereka dapat menggunakan teknologi secara berkesan dan bertanggungjawab. Kesimpulannya, perkembangan digital dalam pendidikan di Malaysia memberi banyak manfaat tetapi juga menuntut perubahan dalam aspek etika dan perundangan guru. Dengan pemahaman yang mendalam mengenai kod etika, perundangan digital dan amalan terbaik dalam teknologi pendidikan, guru dapat memainkan peranan penting dalam memastikan pembelajaran digital yang selamat, berkesan dan berintegriti. Untuk keseluruhan analisis bagi soalan pertama, perkembangan pesat pendidikan digital di Malaysia dalam lima tahun terakhir telah membawa perubahan signifikan dalam landscape pembelajaran terutamanya semasa pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang mendorong penggunaan meluas pembelajaran atas talian. Situasi ini menekankan kepentingan guru untuk memahami dan mematuhi etika serta perundangan yang berkaitan bagi mengelakkan penyalahgunaan bahan digital. Kajian analisis profesionalisme guru kreatif di era digital dalam mematuhi etika pendidikan oleh Wildana Sofia Hidayah dan Sakinah 2023 telah menyatakan bahawa transformasi digital dalam pendidikan menuntut guru untuk menyeimbangkan antara inovasi dan integriti. Kementerian Pendidikan Malaysia juga telah menggubal dasar pendidikan digital yang menekankan kepentingan meningkatkan kompetensi digital dalam kalangan guru. Terdapat beberapa kajian yang telah dilakukan oleh pengkaji sebelum ini contohnya kajian oleh Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2018 telah mendapati bahawa transformasi pendidikan melalui inisiatif digital telah membuka peluang untuk meningkatkan interaksi dan kreativiti dalam kalangan pelajar seterusnya pematuhan kepada Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 adalah amat penting jika kita dilihat pada zaman ini seterusnya Abdullah dan Rahman 2017 turut mengulas bahawa keberkesanan pendidikan digital sangat bergantung kepada latihan berterusan bagi guru serta pemantauan yang rapi dalam pelaksanaan dasar-dasar keselamatan cyber dalam institusi pendidikan. Saya keperluan untuk polisi ini uh, yang lebih ketat ini penting uh, sebab dia memastikan uh, Benarnya dipelihara dan dijaga dengan baik. Uh, ianya kalau boleh tidak uh, berlaku kebocoran, maklumat-maklumat uh, uh, pendapatan ibu bapa penjaga sangat-sangat penting eh uh, untuk menjamin keselamatan uh, privasi pelajar. Uh, selain daripada itu, ianya uh, dapat mencegah penyalahgunaan teknologi. Untuk analisis soalan yang seterusnya adalah pandangan guru mengenai keperluan polisi yang lebih ketat dalam pengajaran digital. Okay, kita sebagai seorang guru, saya melihat perkembangan pengajaran digital di Malaysia sebagai satu keperluan yang tidak dapat dielakkan. Walau bagaimanapun, ia perlu dikawal dengan polisi yang lebih ketat untuk memastikan penggunaan teknologi dalam pendidikan dijalankan dengan penuh etika dan tanggungjawab. Berikut saya akan menganalisis beberapa Aa, jawapan daripada responden-responden yang telah kita temu bual. Untuk responden pertama, beliau telah menyatakan pandangan beliau iaitu polisi perlindungan data dan privasi pelajar. Guru sering menggunakan platform pembelajaran digital seperti Google Classroom, Microsoft Teams dan dirinya yang memerlukan akses kepada data peribadi pelajar. Polisi yang lebih ketat diperlukan untuk mengelakkan penyalahgunaan data pelajar seperti perkongsian maklumat tanpa kebenaran atau kebocoran data kepada pihak yang ketiga dan hal ini boleh mengganggu keselamatan pelajar itu sendiri. Seterusnya, Pengubalan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 iaitu PDPA perlu diperkukuhkan dalam konteks pendidikan digital bagi memastikan setiap guru memahami tanggungjawab mereka dalam melindungi maklumat pelajar. Seterusnya, responden ada juga menyatakan untuk membuat latihan dan pemantauan keselamatan cyber. Hal ini dilihat kerana ramai guru masih kurang pendedahan terhadap ancaman keselamatan cyber seperti pencerobohan data dan buli cyber. Polisi yang lebih ketat perlu memastikan setiap guru menerima latihan berkala dalam literasi digital dan keselamatan cyber bagi melindungi pelajar daripada ancaman dalam talian. Seterusnya, pemantauan berkala dan audit teknologi pendidikan boleh membantu memastikan setiap guru menggunakan teknologi setara bertanggungjawab dan Selamat. Kesimpulannya apa yang saya dapat berikan di sini adalah uh, polisi yang lebih ketat dalam pengajaran digital bukanlah untuk menyekat kreativiti guru, tetapi untuk memastikan penggunaan teknologi yang beretika, selamat dan profesional. Dengan kawalan yang lebih baik, pendidikan digital di Malaysia dapat berkembang tanpa mengorbankan etika dan tanggungjawab sosial seorang guru polisi seterusnya adalah garis panduan etika dalam komuniti digital guru dengan murid iaitu kita dapat lihat dengan kewujudan media sosial dan aplikasi pemesetan batas profesionalisme antara guru dan murid menjadi semakin kabur polisi yang lebih jelas harus menetapkan bentuk komunikasi yang dibenarkan serta batasan interaksi dalam talian bagi mengelakkan salah faham ataupun penyalahgunaan kuasa. Seterusnya penggunaan kecerdasan buatan AI dalam pengajaran juga perlu dikawal agar guru tidak bergantung sepenuhnya kepada teknologi tanpa kawalan etika yang jelas. Sedikit analisis bagi soalan ini ialah polisi yang ketat diperlukan untuk memastikan data peribadi pelajar dan guru dilindungi daripada akses yang tidak sah Ia ini kita panggil skema, kajian buli cyber, ketidaksantunan bahasa dan etika media sosial dalam kalangan remaja Malaysia oleh Azianura dan Rahim menyatakan buli cyber adalah satu bentuk komunikasi negatif yang melibatkan kecaman, gangguan dan ugutan menggunakan medium dalam talian. Hal ini menekankan perlunya polisi yang jelas dan pendidikan berterusan mengenai etika penggunaan teknologi dalam kalangan murid dan guru. Kajian isu dan cadangan terhadap penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi dalam pengajaran dan pembelajaran Persepsi Guru 2023 oleh Alice dan Rohaizat menyatakan penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi TMK dalam pendidikan abad ke-21 merupakan elemen penting dalam membentuk persekitaran pembelajaran yang kreatif dan kondusif. Hasil temubuan yang telah dilakukan Guru besar yang pertama berpendapat bahawa sistem pendidikan di Malaysia perlu memperkuatkan penguasaan dasar dan peraturan yang telah ada. Mereka juga mencadangkan agar Kementerian Pendidikan melaksanakan latihan berkala untuk guru mengenai etika penggunaan teknologi. Selain itu juga, guru besar yang pertama juga mencadangkan agar mekanisme pelaporan yang selamat dan mudah bagi pelajar dengan ibu bapa untuk melaporkan sebarang penyalahgunaan teknologi. Guru besar kedua pula menekankan kepentingan pendidikan dan kesedaran mengenai etika penggunaan teknologi. Mereka menyarankan agar program pendidikan mengenai etika digital dimasukkan dalam kurikulum, bukan hanya untuk pelajar tetapi juga untuk guru. Hal ini dapat meningkatkan pengetahuan dan kesedaran mengenai tanggungjawab etika. Selain itu, guru besar yang kedua juga mengharapkan agar guru dapat menggunakan teknologi dengan lebih bertanggungjawab. Seterusnya, guru besar yang ketiga telah mencadangkan agar sistem pendidikan Malaysia menjalankan kerjasama dengan pihak berkepentingan seperti lembaga pengawasan dan organisasi bukan kerajaan. Mereka percaya bahawa dengan melibatkan pelbagai pihak dapat menghasilkan panduan dan sumber yang lebih lengkap untuk guru. Selain itu, kerjasama yang dijalankan ini juga dapat membantu dalam memberikan sokongan dan intervensi bagi mana-mana guru yang terlibat dalam isu penyalahgunaan teknologi. Hasil temubual yang telah dijalankan, saya dapat menganalisis bahawa ketiga-tiga guru besar menekankan bahawa pendidikan mengenai etika penggunaan teknologi adalah sangat penting. Menurut Lee dan rakan-rakan 2020, menekankan Pendidikan yang berkesan mengenai etika digital dapat meningkatkan kesedaran di kalangan pendidik dan juga di kalangan pelajar. Hal ini menyedarkan mereka tentang risiko dan tanggungjawab sekiranya terlibat dalam penyalahgunaan teknologi. Selain itu, kajian oleh Ahmad dan rakan-rakan 2022 di Malaysia juga menunjukkan bahawa program latihan etika teknologi dapat meningkatkan kesedaran guru mengenai penggunaan teknologi dengan bertanggungjawab. Selain itu juga dapat dilihat ketiga-tiga guru besar ini menekankan mengenai kerjasama antara pihak berkepentingan. Menurut Selwa 2016 menyatakan pencintaan raka kerja etika yang melibatkan semua pemangku kepentingan dalam pendidikan mampu mengurangkan insiden penyalahgunaan teknologi. Hasil temubual yang telah dijalankan saya dapat menganalisis bahawa ketiga-tiga guru besar menekankan bahawa pendidikan mengenai etika penggunaan teknologi adalah sangat penting. Menurut Li dan rakan-rakan 2020 menekankan pendidikan yang berkesan mengenai etika digital dapat meningkatkan kesedaran di kalangan pendidik dan juga di kalangan pelajar. Hal ini menyedarkan mereka tentang risiko dan tanggungjawab sekiranya terlibat dalam penyalahgunaan teknologi. Selain itu, Kajian oleh Ahmad dan rakan-rakan 2022 di Malaysia juga menunjukkan bahawa program latihan etika teknologi dapat meningkatkan kesedaran guru mengenai penggunaan teknologi dengan bertanggungjawab. Selain itu juga dapat dilihat ketiga-tiga guru besar ini menekankan mengenai kerjasama antara pihak berkepentingan Menurut Selway 2016 menyatakan pencintaan raka kerja etika yang melibatkan semua pemangku kepentingan dalam pendidikan mampu mengurangkan insiden penyalahgunaan teknologi. Hasil temubuan yang dilakukan, guru besar yang pertama mencadangkan agar pihak berkuasa melaksanakan program latihan dan pembangunan profesional yang berfokus kepada perundangan pendidikan digital. Latihan ini harus merangkumi aspek-aspek seperti hak cipta, perlindungan data dan etika penggunaan teknologi. Dengan menerapkan hal-hal ini, guru dapat pengetahuan yang mendalam mengenai perundangan ini. Selain itu, guru-guru akan lebih bersedia untuk mengintegrasikan teknologi dalam pengajaran mereka dengan cara yang betul dan juga bertanggungjawab. Guru pesan kedua pula berpendapat bahawa pihak berkuasa perlu menyediakan sumber dalam talian yang mudah diakses mengenai perundangan pendidikan digital. Hal ini termasuk seperti panduan, video tutorial dan juga webinar yang membolehkan guru memahami undang-undang yang berkaitan dengan penggunaan teknologi dalam pendidikan. Melalui akses sumber-sumber ini, guru dapat belajar pada bila-bila masa dari mana saja, selain itu dapat meningkat pemahaman mereka mengenai isu-isu perundangan. Guru Besar ketiga mencadangkan agar pihak berkuasa menjalinkan kerjasama dengan pihak sekolah untuk mengadakan seminar dan juga bengkel bagi menumpukan kepada perundangan pendidikan digital ini. Melalui kerjasama ini, pakar dalam bidang undang-undang dan juga pendidikan dapat memberikan ceramah dan bimbingan kepada guru. Hal ini akan membantu pemahaman guru. Selain itu, kari ini juga merupakan salah satu inisiatif untuk meningkatkan pengetahuan guru dan juga memperkukuhkan hubungan antara pihak sekolah dan juga pihak berkuasa. Hasil analisis yang telah dijalankan saya pun dapati bahawa ketiga-tiga guru besar menekankan kepentingan pendidikan dan latihan dalam meningkatkan pemahaman guru mengenai perundangan pendidikan digital. Menurut Ahmad dan rakan-rakan 2021, program latihan berkesan dapat meningkatkan pengetahuan guru mengenai aspek-aspek penting dalam penggunaan teknologi dalam bidang pendidikan. Seterusnya, ketiga-tiga guru besar ini juga menunjukkan bahawa Akses pada sumber maklumat yang berkaitan dengan perundangan pendidikan kita adalah sangat penting. Hal ini disokong oleh kajian Rahmat dan Rakan-Rakan tahun 2020 yang menyatakan bahawa sumber dan talian yang mudah diakses dapat memperbaiki pemahaman guru mengenai isu-isu perundangan. Walau bagaimanapun, Hasil analisis yang saya telah jalankan, ketiga-tiga guru besar ini mempunyai pendapat yang berbeza. Guru besar yang pertama mencadangkan program latihan dan pembangunan profesional yang menekankan latihan langsung dan interaktif. Kajian ini disokong oleh Yusof iaitu pada tahun 2019 yang menunjukkan bahawa latihan praktikal dapat memperkukuhkan pemahaman guru. Guru besar yang kedua pula lebih memfokuskan kepada penyediaan sumber dalam talian yang boleh diakses. Hal ini telah disokong oleh kajian Ismail dan rakan-rakan 2022 yang menyatakan sumber digital yang interaktif dan membentuk multimedia dapat membantu guru dalam memahami perundangan dengan lebih baik. Seterusnya, guru besar yang ketiga mencadangkan kerjasama dengan pihak institusi sekolah. Hal ini telah di sokong oleh kajian Zana dan rakan-rakan yang menyatakan bahawa kolaborasi antara institusi pendidikan dapat menghasilkan program yang lebih komprehensif untuk mendidik guru mengenai perundangan pendidikan digital. Hal ini jelas menunjukkan hasil temubulan saya dapati terdapat persamaan dan juga terdapat perbezaan mengenai soalan ini. Okay. Malah kita mengalu-alukan murid-murid ini uh, melayari internet, uh, menggunakan teknologi. Kalau di Pontian, kita ada sekolah, uh, uh, sekolah kebangsaan Tamil mulai besar. Eh, mulai besar di Pontian. Eh, mm -hmm. Pontian. Di Pontian, sekolah kebangsaan Tamil Pontian. Uh, dia, PDP dia banyak menggunakan Microsoft. Uh, Microsoft. Oh. Dan pencapaian murid sekolah tu pun uh, sangat uh, berkualiti, eh berkualiti. Ramai yang dapat TP5, TP6 dan murid pun seronok belajar menggunakan uh, teknologi ini. Uh, so kat situ uh, teknologi yang positif dan beretika ini dapat meningkatkan pembelajaran murid. Empat pula, ketergantungan terhadap teknologi dan interaksi manusia. Okay, melalui uh, aspek ini, walaupun teknologi memudahkan pembelajaran, keterbergantungan yang berlebihan boleh mengurangkan interaksi manusia antara pelajar dan guru. Okay. Pelajar pengajaran yang beretika harus memastikan keseimbangan antara teknologi dan pendekatan pengajaran tradisional untuk membina kemahiran sosial dan pemikiran. Aspek yang kelima. Baiklah, saya akan menyambung kepada responden yang ketiga. Responden ketiga telah memberikan jawapan sebagai saya berpendapat bahawa guru harus memastikan penggunaan teknologi dalam pendidikan dijalankan secara beretika dan bertanggungjawab guru juga perlu memastikan bahawa data murid yang dikumpul melalui aplikasi pendidikan dikawal rapi dengan menggunakan hanya platform yang telah diluluskan oleh KPM dan tidak berkongsi data tanpa kebenaran rasmi. Dengan langkah ini, risiko penyalahgunaan data dapat diminimumkan, sekaligus mengekalkan integriti dan keselamatan sistem pendidikan. Seterusnya merupakan analisis kajian yang telah saya kaji berdasarkan jawapan responden menurut rancangan transformasi pendidikan 2013 hingga 2025 yang diterbitkan oleh KPM telah menggariskan keperluan untuk memperkukuh garis panduan berkaitan keselamatan cyber dan etika digital. Garis panduan ini bukan sahaja menyediakan kerangka kerja untuk penggunaan teknologi yang betul, malah membantu guru memahami tanggungjawab mereka dalam memastikan maklumat murid sentiasa selamat. Seterusnya, penggunaan platform yang sah dan diiktiraf dapat memastikan bahawa protokol keselamatan cyber dan etika penggunaan data dapat dipatuhi. Tetapkan garis panduan dan polisi penggunaan teknologi. Jadi, perlu guru-guru wujudkan peraturan bilik darjah digital yang jelas seperti larangan menyalin jawapan secara otomatik atau menyalahgunakan media sosial untuk tujuan negatif juga berkomunikasi dengan ibu bapa mengenai peranan mereka dalam pemantauan pelajaran di sekolah. Macam saya dah peringkat umur 45 tahun ini um, saya lihat adik-adik um, um, cikgu guru-guru ni yang celuk IT eh, celuk IT mereka uh, mudah mudah menyelesaikan masalah. bila macam saya ni kurangnya pengetahuan tentang apa uh, teknologi uh, ni, ni tentang teknologi bukan etika Ini ya. uh, tentang teknologi okay. berdasarkan soalan yang kedua responden telah menjawab sebagai guru besar saya melihat peranan guru amat penting dalam membudayakan pembelajaran digital dengan mengutamakan etika dan nilai positif Guru perlu menjadi contoh dalam penggunaan teknologi secara bertanggungjawab memastikan bahan pembelajaran sah serta mendidik murid tentang keselamatan dan adab digital. Dengan memimpin murid ke arah penggunaan teknologi yang beretika, generasi yang celik digital dan berintegriti dapat dibentuk. Berikut merupakan kajian literatur yang telah saya temui berkaitan dengan soalan Kajian telah dilakukan oleh Kamsiah Muhammad AL 2024 menganalisis penyalahgunaan media sosial dan kejadian buli cyber di kalangan pelajar sekolah menengah di Selangor. Dapatan beliau menunjukkan bahawa pencapaian akademik pelajar mempunyai hubungan signifikan dengan tahap salah laku disiplin dan penyalahgunaan media sosial. Kajian ini menekankan kepentingan pendidikan etika digital oleh guru untuk mengurangkan kesan negatif media sosial dalam kalangan pelajar. Seterusnya, kajian oleh Yatiman Karso di Kromo ETAL 2020 telah mengenal pasti ciri-ciri buli cyber dalam kalangan murid di daerah Samarahan, Sarawak. Dapatan beliau telah menunjukkan lebih separuh daripada responden pernah menjadi buli cyber kajian telah mencadangkan agar pihak sekolah termasuk guru memahami ciri-ciri buli cyber untuk membimbing murid menggunakan teknologi secara berhemah dan beretika. Berdasarkan soalan yang ketiga, responden saya telah menjawab, ya, ketidakpatuhan terhadap etika pendidikan digital boleh memberi kesan jangka panjang kepada aspek sosial dan akademik pelajar. Dari segi sosial, penyalahgunaan teknologi boleh menyebabkan ketagihan digital, buli cyber dan kurangnya kemahiran komunikasi. Dari segi akademik pula, plagiarisma serta kerbergantungan kepada teknologi tanpa kawalan boleh menjejaskan kreativiti dan pemikiran kritis pelajar. Oleh itu, pematuhan terhadap etika digital amat penting untuk membentuk generasi yang berdisiplin dan berintegriti. Saya telah menemui beberapa kajian literatur berkaitan soalan yang ketiga dan juga berdasarkan jawapan responden saya. Menurut kajian oleh Abdul Hamid ETAL 2019 telah meniti fenomena cyber slacking yang mana pelajar menggunakan internet untuk tujuan selain pembelajaran semasa kuliah. Berdasarkan hasil kajian beliau, telah menunjukkan bahawa penyerapan kognitif dan tabiat berinternet mempunyai hubungan signifikan dengan cyber-slacking. Hal ini menunjukkan bahawa penyalah penyalahgunaan teknologi boleh mengganggu fokus dan prestasi akademik pelajar. Manakala, menurut Syakri dan Kamaluddin 2019, telah membincangkan bagaimana ketidaksantunan bahasa serta ketidakpatuhan etika media sosial boleh membawa kepada jenayah buli cyber dalam kalangan remaja Malaysia. Kajian ini telah menyoroti perubahan budaya dan identiti remaja dalam konteks komunikasi digital dan implikasinya terhadap tingkah laku sosial. Jadi marilah kita beralih kepada soalan yang keempat dan berikut merupakan jawapan responden saya Sebagai guru besar saya melihat keperluan untuk memperketat perlindungan data murid mengawasi interaksi digital antara guru dan murid serta mewajibkan latihan etika digital Langkah ini memastikan pendidikan digital dilaksanakan dengan lebih selamat dan berkesan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 perlu diperluaskan untuk merangkumi institusi pendidikan bagi mewajibkan sekolah dan guru mengamalkan pematuhan ketat terhadap penyimpanan serta perkongsian data murid. Sekolah hanya boleh menggunakan platform pembelajaran yang mematuhi standard keselamatan data bagi memastikan perlindungan maklumat murid terjamin. Berikut merupakan analisis dapatan saya berdasarkan jawapan responden dengan memperluaskan PDPA kepada institusi pendidikan, data peribadi murid yang semakin banyak dikumpul melalui platform pembelajaran digital akan mendapat perlindungan yang lebih sistematik. Hal ini boleh meningkatkan keyakinan ibu bapa dan masyarakat terhadap sistem pendidikan kerana terdapat jaminan bahawa maklumat sensitif dilindungi daripada akses dan penyalahgunaan yang tidak dibenarkan. Seterusnya, walaupun penekanan terhadap keselamatan data adalah penting, institusi pendidikan juga perlu diberi ruang untuk menilai dan memilih teknologi yang inovatif serta relevan. Pendekatan yang fleksibel perlu dilakukan penilaian risiko secara berkala supaya dapat membantu mengimbangi keperluan keselamatan dengan keperluan pengajaran yang dinamik. Berdasarkan hasil perbincangan saya bersama rakan-rakan dapat kami simpulkan iaitu Setelah menggaji beberapa sumber yang, relevan, dapat disimpulkan bahawa etika dan perundangan guru dalam pendidikan digital memainkan peranan penting dalam memastikan keselamatan data, privasi murid serta integriti proses pengajaran. Guru juga harus mengamalkan nilai profesionalisme bertanggungjawab dalam penggunaan teknologi dan mematuhi peraturan yang ditetapkan untuk melindungi maklumat peribadi dan mewujudkan persekitaran pembelajaran yang inklusif dan selamat langkah ini bukan sahaja dapat meningkatkan keyakinan masyarakat terhadap institusi pendidikan tetapi juga dapat membentuk generasi yang celik digital dan berintegriti